Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Aiman dan hari ini kita akan bermain game Super Liminal. Jadi kalau korang tengok episod-episod sebelum ni, kita sebenarnya dah panjang lah. Okay, dah jauh dah kita punya perjalanan jauh. Tak kurasa kena hati ku melonjak sana, ingin berjumpa sanak saudara yang selalu bermain di mata. Jadi kalau korang tengok kat sini, kita ada jam yang banyak. Okay, dulu originalnya tak adalah sampai 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tapi sekarang ni dah ada 6 dan dia menunjukkan pukul 6 pagi guys. Okay, dia punya layout masih sama, masih menggunakan layout yang sebelum ini. Okay, cuma mungkin kita akan bertemu dengan satu benda yang agak lain macam sikit. Apakah kali ni punya dugaan? Aku pun tak berapa sure. Adakah kali ni punya dugaan dia Okay. Oh, aku dah rasakan dugaan dia. Okay, aku dah rasakan dugaan dia. Jadi kat sini, push the bar to open. Dia datang lagi guys. Dia datang lagi benda-benda macam ni. Suka ya. Wow, okay, apa yang ada kat sini? Ni button apa ni? Asyut. Trick. Dia trick kita eh. Jadi aku perlukan benda untuk aku keluar daripada sini. Adakah benda ni aku boleh tarik keluar? Tak boleh. Aku rasa ni macam benda baru lah guys, sebab aku tak pernah nampak lagi benda ni. Macam mana? Dia macam dah lock tau. Macam kita boleh keluarkan dia. Betul tak? Oh. Okay, bukan ni. Adakah ini? Bukan. Ini aku rasa macam suspicious dengan benda ni ya. Aku rasa macam benda ni lain macam sikit ya. Rasa macam tak, benda ni tak sepatutnya duduk kat sini. Yap, aku punya kabel ni mengacau. Sekejap sabar. Kabel ni macam pun. Okey dah. Oh, jap. Kalau aku ambil menatang ni dan aku letak di atas ni, settle. Ha Allah. Simple lah guys. Dia pandai ke, dia trick aku je. Oh. Bismillahirrahmanirrahim. Okey, mana kiri atau kanan? Ni ada pintu eh. Oh. Oi. What the f- I know it. Aku tahu. Ketegur. Jadi kan dia tangga. Papa style. Okay. Ush. Adakah aku dah keluar? Biar benar, takkan dah habis episod ni kot? Tak. Siuuu. Tengok the trick kita guys. Dia letak awan kat depan tu. Nampak macam real gila. Padahal menipu. Attention. Dr. Pierce requires you to note the following risks of dream overexposure. Okay. Significant memory loss, both quantitative and qualitative. Hallucinations of dreaded or annoying objects. Unrealistic beliefs about the lengths of hallways. And other side effects which have not yet been discovered or which cannot be understood. Okay, alright. So, nampaknya aku nak ambil ni. Okay, ini easy je. Aku jangan letak tinggi-tinggi. Boom. Letak lagi. Dia jadi dua lah. Okay. Oh. Okay. Alright. Dang. Jangan crash. Okay. So, dia punya sakit telinga. Sakit telinga, mat. Okay, guys. So, ini aku just letak dekat sini. Okay. Aku letak sini. As long aku boleh climb, dah cukup dah. Yeah. Cantik lah. Biasa semua benda yang aku buat, dia akan keluar banyak-banyak benda, guys. Dia tak keluar satu je, guys. Dia macam like literally banyak gila benda yang sama. Oh, ni tak ada pula. Okay, jadi apa yang trick dia kali ni? Pintu tak boleh buka. Macam mana aku nak? Kalau dia kata click to return, kalau aku click terus, boleh aku tolak? Boleh tolak. Apa benda ni, Mat? Kali ni semakin lama semakin menguji minda aku, guys. Dia punya uji minda tak relax, guys. Dia nak aku pecahkan apple ni. Ambil kau.
Ha! Ho ho ho! Hey! No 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 no! Move! Yes! Masuk! Ui! Betul lah! Ui! Gila bai! Tempat apa ni, Mat? Tempat apa ni, Mat? Ui! Apa benda ni? Ada kipas! Kenapa ada apple kat situ, guys? Kenapa ada apple kat situ? Persoalannya. Okay, macam mana aku nak... Oh! Hai! Okay. Aku dah tahu. How about kita try ambil apple ni? Kita try ambil apple. Oh! Tengok, guys. Aku boleh pegang dia. Aku boleh pegang dia. The bigger the... Oh! Kau nampak, guys? Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Eh, dah lepas. Nice. Very nice. Lain macam ni, lain macam tu. Adakah aku sembuh daripada penyakit? Gila. Wow. Ui, home theater. Bapak besar sah ni kalau main PS5 ni. Hello, assalamualaikum guys. Bersama saya lagi Syafiq Aiman dan hari ini kita, woi, terus jadi PS6 guys. Guys, please continue to do whatever you did most recently and discontinue whatever you were doing immediately prior to that. Alright. Woi, yo. Oh, red carpet. Woi, ni rumah. Bos, kita boleh rumah, kita boleh besarkan rumah ni kan? Eh, atas ada lubang. Eh, tak, tu lubang kita tadi. Jom kita tengok lubang rumah ni. Aku try besarkan dia. Are you ready? Cars don't fly. House don't... Kotak je. Dia kotak je, guys. Fragile, guys. Boleh masuk tak? Tak muat. Aku perlu besarkan lagi. Whoop! Oh! Hey! Let's go! Alright! Bapaklah! Ada Jenga, guys! You may be receiving this message in error. Okay. So, kita kena selesaikan Jenga ni, guys. Jenga ni easy je lah. Aku boleh main lah. Aku tahulah masa kecil-kecil aku pernah main lah benda ni. Eh, asal ada kipas? Ah! Oh! Jadi kita biarkan kipas ni jadi besar. Oh, tak cukup besar ya. Oh, boom! You want a bigger? Yeah, boy. Boy, bapak kuat je. Uish. Uh-oh, wait. Telinga aku rasa nak cabut. Telinga aku rasa nak cabut dua, guys. Sound effect dah terlalu kuat, ya. Okay, kenapa pintu ni agak kecil, eh? Aku kan besar. Takkanlah nak. Caution, wet. Caution, wet, eh? Kenapa, eh? Kenapa pintu ni macam, uh-oh. What the fish? Wait. Wee! Yo, pare. Guys, aku agak pening, guys, sekarang ni. Aku tak tahu macam nak buat. Okay, guys. Okay, guys. Alright. Aku rasa kan, aku dah dapat idea dia, guys. Okay, aku dah dapat idea dia macam mana kita nak melepasi benda ni. Okay, saya dia... Alah, benda ni sampel je, guys. Benda ni sampel je, okay? Aku rasa benda ni saja nak trick aku. Dia nak nampak, buat macam aku nampak macam bodoh. Sebenarnya aku tak bodoh. Yang bodohnya game ni. Okay? Jom kita tengok. Tengok lah, aku ambil benda ni. Okay. I need to put. Oh, no. Did I just do it? Yes! Kau tengok. Inilah trik dia. Mana dia? Ah! Eh, Allahuakbar. Biasa aku kecil. Ai. Sampai macam ni sekali, eh, kau nak menghina aku. Ha? Ya Allah, guys. Dah betul lah tadi. Sikit lagi. Eh, betul lah. Thank you. Ya Allah. My name is Dr. Glenn Pierce. And I'd like to thank you for triggering every single one of our 823 emergency protocols. Wait. This will assist us greatly in improving the system for future patients. Yo. Congratulations. Anyway, you're now headed in the right direction.
and we should be able to initiate the emergency exit protocol shortly. Pasal ni, sekejap. Makin lama aku masuk. Okay. Aku akan mengecikkan dia, guys. Eh, bapak dia. Aku nak kecikkan dia. Masuk. Okay. So... Oh! Okay, faham. Aku dah besar kat sini. Bapak dia besar. Kat depan dia ni. Bapak besar. Ya, aku perlu jadikan benda ni besar ke jadi kecil eh? Aku jam. Oh. Okay. Aku faham. Thank you guys sebab korang bagi tips kat aku, guys. Thank you, guys. Ya, kita tengah live stream sekarang ya. Okay, jangan lupa share, guys. Like, comment, okay? Alright. Sikit lagi. Anjir. Okay. Aku tahu. Come on, Javik. Oh my god. Saifik Aiman. Saifik, ya. Yeah. Okay, come on. Climb! Guys, okay, guys. Kepada korang, tengok tengok video ni. Jangan lupa untuk beli Syafiq Mas. Syafiq Mak. Syafiq Mas, ya. Yeah. I'm a big, big world and a big, big world is one a big, big thing is a living. Boleh tak aku duduk jauh-jauh? That is a perfect fit. You mother. Ini bukan hukum fizik dia pakai ni. Ni hukum karma ni. Ku pelang para sorga, dosa dan sengsara. Ini hukum karma. Hilang nama, hilang raja, hilang kuasa, hilang bebut. The club isn't the best place to find the lovers, so the bar is where I go. Macam kecil lubang tu. Anjir. Ambil kau. Dia akan jadi part. Tak lepas. It won't fit you. Yes! I can do it! And I'm all human! Gila, guys! 20 minit kat situ je. Memang bodoh game ni. Ya, wah gerak lu. Assalamualaikum. Wey, aku cheat punya. Hey. Ya. Tolonglah. Tuhanku, kamu tolonglah. Panjangkan jodohku dengannya. Sabar nak outro ni. Sikit lagi tu. Tempat dok tu panjang sikit. Yeah, okay, guys, sampai di sini video kita. Kalau suka, jangan lupa subscribe. Kalau suka, jangan lupa like. Ya, semoga guys.